Pakatan Harapan perlu menubuhkan agensi media seperti Media Prima bagi menangani propaganda negatif terhadap gabungan itu, kata Pengarah Komunikasi Amanah Khalid Abdul Samad. Katanya dalam mesyuarat Majlis Pakatan Harapan, kita mesti usaha untuk tubuhkan satu syarikat media yang boleh menyaingi Media Prima. Mesti ada satu dasar yang international untuk nak bangunkan satu syarikat media macam Media Prima. Khalid berkata platform seumpama itu dapat membantu PH berdepan dengan seteru mereka atau golongan pelampau atau Khawarij merujuk kepada kelompok yang melabelkan orang Islam lain yang tidak berkongsi kefahaman yang sama dengan mereka sebagai sesat. SPRM mengesahkan penyitaan Menara Ilham di Kuala Lumpur baru-baru ini berkaitan siasatannya atas dakwaan rasuah dan pengubahan wang haram terhadap bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin. Ketua SPRM Azam Baki mengesahkan perkara itu tetapi enggan memberi butiran lanjut mengenai kes tersebut. Katanya apabila kami menyiasat dakwaan rasuah dan salah guna kuasa dan melibatkan harta tidak alih, kami dibenarkan di bawah Akta SPRM menghantar permohonan sitaan kepada Timbalan Pendakwa Raya. Itulah apa yang berlaku dalam kes ini. Kami menggunakan kuasa diperuntuk kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk mengarahkan pejabat tanah meletakkan caveat terhadap tanah berkenaan. SPRM menyita Menara Ilham, sebuah bangunan pencakar langit bernilai komersial tinggi milik keluarga Daim yang juga rakan rapat Dr. Mahathir Mohamad. Menurut Channel News Asia, sumber berkata tindakan itu dibuat selepas Daim enggan mematuhi permintaan SPRM untuk mendedahkan aset kewangan kedua-dua dirinya dan keluarganya. Penyitaan itu dikaitkan dengan penyiasatan anti gubahan wang haram yang bermula pada akhir Mei menjadi transaksi korporat bernilai 2.3 bilion ringgit pada November 1997. Urus niaga itu melibatkan syarikat penyenaraian awam Renung Berhad dan University Engineer Malaysia Berhad. Dalam laporan berasingan, SPRM juga sedang menyiasat aset lain yang berkaitan dengan Daim termasuk sebuah hotel dan institusi pembayangkan di luar negara. Agensi anti rasuah sedang meneliti perniagaan Daim dan bagaimana tokoh korporat itu memperoleh semua asetnya. Daim yang pernah menganggotai Majlis Penasihat Kerajaan PH pada 2018 dilaporkan enggan mengulas mengenai penyitaan Menara Ilham. Pada 2021, Daim menafikan terbabit dalam sebarang salah laku dan menegaskan dia telah menjadi seorang ahli perniagaan yang berjaya dan kaya lama sebelum memasuki politik. PAS mengucapkan selamat menyambut Hari Krismas kepada penganut Kristian. Setiausaha Agong TQD Hassan berkata diharap sambutan tahun ini akan berjalan lancar dalam suasana selamat dan harmoni. Katanya kepelbagaian perayaan serta acara sambutan sama ada berasaskan agama atau budaya yang berjalan secara harmoni dan meriah dalam kalangan pelbagai kelompok rakyat di negara ini adalah manifestasi keunggulan sikap lunak, bertoleransi dan saling menghormati sesama kita yang kukuh terjalin sejak sekian lama. Sebagai sebuah parti Islam, PAS sentiasa meraihkan dan terbuka kepada kepelbagaian itu bukan sahaja sebagai ciri istimewa masyarakat kita tetapi juga sebagai teras ajaran Islam itu sendiri yang menerima realitinya dalam ikatan keluarga besar, kemanusiaan yang meliputi semua orang dan kelompok ras, budaya mahupun agama secara sah dan terhormat. Beliau berkata toleransi bukan sahaja perlu dipertahankan daripada kecenderungan yang boleh melemahkan keunggulan sikap itu malah perlu terus disuburkan. Katanya bahawa kepelbagaian yang wujud merupakan khazanah berharga masyarakat Malaysia yang menambah nilai kepada mutu kehidupan bersama kita. Gabungan Rakyat Sabah fokus pada usaha memulih serta membangunkan ekonomi untuk rakyat dan bukan menggantikan kerajaan perpaduan melalui cara menukar sokongan atau tebuk atap. Setiausaha Agong GRS Masih Dimanjung berkata, pendirian gabungan itu jelas menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan kerajaan bagi memastikan pembangunan ekonomi diteruskan serta berjalan lancar. Menteri Kewangan Sabah itu berkata GRS juga menyokong kepimpinan Anwar untuk meneruskan tanggungjawab sebagai Perdana Menteri dan menerajui kerajaan sehingga panggah pentadbiran selesai. Kerana banyak kehidupan rakyat jelata khususnya rakyat biasa terijas oleh keadaan ekonomi kita yang tidak menentu pada masa ini. Jadi saya mintalah supaya kita lupakan sementara segala perbezaan remit-remit politik ini dan tumpu kepada menyatupadukan semua usaha dan fokus kita kepada memulihkan. Pada Sabtu lepas, Anwar dilaporkan menzahirkan keyakinannya bahawa percubaan menjatuhkan kerajaan melalui usaha menukar sokongan atau tebuk atap tidak akan berlaku berikutan sokongan padu yang diberikan Sarawak. Beliau berkata dalam situasi politik semasa, pendirian Sarawak melalui gabungan parti Sarawak itu kritikal kerana hanya dengan kenyataan dan dukungan parti utama di Sarawak dan GRS di Sabah yang akan memungkinkan perubahan kerajaan. Masih diberkata parti politik harus beri keutamaan kepada usaha membantu rakyat melalui pemulihan serta pembangunan ekonomi yang melupakan perkara remeh dalam politik. Ditanya tentang kerjasama antara PBS dan STAR, beliau berkata dua parti komponen GRS itu memainkan peranan penting dalam usaha mengukuh GRS selain langkah yang betul menyatukan rakyat di Sabah. Selain PBS dan STAR, parti komponen GRS terdiri daripada Parti Gagasan Rakyat Sabah, Parti Maju Sabah, Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu, Parti Harapan Rakyat Sabah dan Parti Liberal Demokratik.
Aktivis Pertubuhan Muka Kerajaan, Gerakan Mahasiswa dan Parti Politik termasuk PAS dan DAP akan mengadakan perhimpunan yang dinamakan Kepung Demi Palestin di Kedutaan Amerika Syarikat di Kuala Lumpur. Aksi selama 6 hari itu merupakan respon terhadap tindakan Amerika yang berterusan menggunakan kuasa veto untuk mensabotaj usaha pendamaian di Palestin. Katanya aksi bertindak ini akan diadakan secara aman. Kami akan membuka kemah dan tinggal di kemah sepanjang piket selain mengadakan acara-acara solidariti setiap malam dan memasang bendera dan simbol perjuangan rakyat Palestin. Kami juga merancang satu perhimpunan mega diadakan sebagai grand finale pada 31 Disember sebagai acara penutup. Kenyataan itu menamakan 25 NGO, 14 gerakan mahasiswa dan 9 parti politik menyokong piket yang dirancang. Antaranya termasuk Majlis Perundangan Pertubuhan Islam Malaysia, Sistem In Islam, Bersih, Gerakan Belia Sepanjabi Malaysia, Gerakan-Gerakan Mahasiswa, Muda, PSM, Pejuang dan Sayap Pemuda PAS, PKR, Amanah, Bersatu dan DAP. Dalam kenyataan tersebut, sekretariat itu menuntut Israel menamatkan pembunuhan sewenang-wenangnya terhadap rakyat Palestin termasuk perempuan, kanak-kanak dan bayi, pencetak sejahtera segera untuk mengakhiri genosid secara kekal dan tanpa syarat, menghentikan pertempuran untuk menangani keperluan segera orang awam di Gaza, baik untuk bantuan mahupun perlindungan dan pengiktirafan hak rakyat Palestin untuk sebuah negara yang berdaulat. Jumaat lalu, harapan masyarakat dunia untuk menyaksikan Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengakhiri perang di Gaza menerusi resolusi kecetak sejahtera gagal apabila badan dunia itu hanya meluluskan resolusi berkaitan bantuan kemanusiaan. Sebelum ini, Amerika Syarikat menggunakan kuasa vetonya untuk menghalang resolusi mendesak kecetak sejahtera di Gaza dengan UNSC beberapa kali menangguhkan resolusi berkaitan perang di wilayah berkenaan. Amerika juga sebelum ini memaklumkan kejahatan sejahtera hanya akan memberi ruang kepada Hamas melancarkan lebih banyak serangan ke wilayah Israel. Angka korban di Gaza dilaporkan kini sudah pun melepasi 20 ribu mangsa dengan kebanyakannya adalah wanita dan kanak-kanak sejak tindakan balas Israel terhadap serangan Hamas pada Oktober lalu. Laporan polis yang dibuat Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 30 Julai 1999 terhadap bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin kini tersebar semula. Anwar ketika itu mendedahkan bahawa Daim menerima wang tunai dan saham berjumlah ratusan juta ringgit tetapi tidak dikenakan tindakan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Menurutnya, Mahathir malah terus melindungi rasuah besar yang dilakukan oleh Daim sejak menjadi Menteri Kewangan. Menerusi laporan polis dengan rujukan 2455/99 itu, Anwar berkata beliau turut melampirkan dokumen sah bagi membuktikan rasuah tersebut. Bukti itu jelas Anwar adalah 3 pucuk surat yang masing-masing ditulis oleh tokoh korporat iaitu bekas pengerusi eksekutif Renong Berhad, Tan Sri Halim Saad, bekas pengerusi eksekutif Malaysia Airlines Berhad dan bekas CEO Malayan Banking Berhad, Tan Sri Wan Azmi Wan Hamzah. Anwar yang ketika itu telah 10 bulan dipecat sebagai timbalan Perdana Menteri Malaysia berkata, Halim dalam surat pada 30 April 1990 menyatakan sebagai pemegang amanah sebanyak 52,208,500 saham Faber Marine Berhad dan 130 juta saham Renom Berhad bagi pihak Daim. Jelasnya, Halim mengesahkan bahawa nilai saham itu dipegang menurut arahan Daim atau penama jutaan berkenaan. Dipetik dari laporan polis, Tan Sri Tajuddin pula dalam surat kepada Tun Daim bertarikh 24 Mei 1990 mengesahkan bahawa beliau memegang secara amanah bagi pihak Tun Daim wang sejumlah 70 juta ringgit. Tan Sri Wan Azmi pula dalam surat kepada Tun Daim bertarikh 30 April 1990 mengaku memegang bagi pihak Tun Daim wang sejumlah 150 juta ringgit. Sehubungan itu, Anwar menyifatkan jumlah itu tentunya sebagai kecil daripada perolehan Daim yang juga bertindak bagi pihak Dr. Mahathir. Katanya, saya menerima maklumat bahawa sebahagian besar wang tersebut adalah hasil pengagihan saham Resort World, syarikat perjudian yang disenaraikan atas kelulusan Tun Daim sejurus sebelum meninggalkan Kementerian Kewangan pada tahun 1991 dahulu. Untuk rekod, Mahathir memilih Daim sebagai Menteri Kewangan pada 14 Julai 1984 dan meletak jawatan pada 15 Mac 1991. Daim pada Oktober 2021 antara nama yang didedahkan dalam Pandora Papers iaitu laporan mengenai penyimpanan harta di luar negara berjumlah ratusan bilion ringgit. Menurut pendedahan Pandora Papers, kira-kira 12 individu Malaysia termasuk 4 ahli politik antara puluhan ketua negara, kerajaan dan pemerintah dari serata dunia yang didapati menggunakan tempat perlindungan cukai luar pesisir bagi menyembunyikan aset bernilai ratusan juta dolar sepanjang 25 tahun lalu. Sejak menjadi ketua pembangkang lagi, Anwar pernah mengusulkan untuk membahaskan pendedahan Pandora Papers. Pada Februari lalu, Anwar dilaporkan sudah mengarahkan dan memberi jaminan badan seperti Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, Bank Negara Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan Lembaga Hasil Dalam Negeri meneruskan siasatan dengan cukup rapi ke atas isu Pandora Papers. Anwar berkata pihak terbabit tidak harus melindungi mana-mana pihak yang terbabit, sebaliknya mengambil tindakan tegas selaras dengan bukti diperolehi. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Muhammad Puan Zakashi tertanya-tanya sama ada terdapat sesuatu di sebalik kenyataan Dr. Mahathir Mohamad baru-baru yang mencadangkan individu bergelantung disiasat.
Katanya, apakah Tun Mahathir menyindir SPRM kerana menyita menara ilham milik Tun Da'i? Atau Tun M tersinggung atau tercabar seolah-olah selepas ini giliran beliau pula disiasat? Puan juga berkata walaupun tiada keperluan untuk menyiasat individu hanya kerana bergelar Tun semata-mata, kerana menurutnya apabila ada siasatan, tiada seorang pun yang harus dikecualikan. Katanya, semua orang mesti disiasat termasuk anak, menantu dan kawan rapat. Puan juga menyatakan bahawa semasa kali kedua Mahathir sebagai Perdana Menteri, tindakan undang-undang telah dimulakan terhadap beberapa pemimpin UMNO seperti bekas Perdana Menteri Najib Razak dan bekas pengurusi Felda Syahrir Samad. Syahrir yang dibebaskan atas kes pengubahan wang haram kini menyemam bekas Peguam Negara, Tommy Thomas, bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM, Latifah Koya, SPRM dan kerajaan atas tuduhan pendakwaan yang berniat jahat. Puan juga mendakwa bahawa ketika Mahathir menjadi Perdana Menteri, dia mengamalkan dakwa dulu cari bukti kemudian. Katanya tetapi eloklah SPRM guna dokumen tulen untuk cari bukti. Buat siasatan rapi, jangan guna buruk sangka dan arahan dendam untuk mendakwa. Berikutan berita tentang Daim yang juga seorang tun dan rakan rapat Mahathir sedang disiasat. Mahathir berkata bahawa syak wasangka sahaja sudah memadai untuk memulakan tindakan terhadap individu bergelar tun. Katanya saya bersetuju sepenuhnya bahawa tun perlu disiasat. Jika mereka tidak dapat menjelaskan di mana atau bagaimana mereka mendapat wang itu, harta mereka harus disita. Tun bukan sahaja perlu disiasat, mereka juga perlu direman sehingga mereka mendedahkan sumber wang mereka. Jika mereka tidak berbuat demikian, ia pasti kerana mereka mahu menyembunyikannya. Da'im menyifatkan dia menjadi sasaran kempen politik dan mengancam Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim dan Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki.